Rumah pemain pertahanan Selangor FC, Ahmad Khuzaimi PE, dipecah masuk ketika dia keluar untuk sesi latihan di pusat latihan Selangor semalam. Hasil siasatan mendapati dua lelaki terlibat memecah masuk rumah pemain itu. Ketua Polis Daerah Shah Alam, Assistant Commissioner Polis Muhammad Iqbal Ibrahim dalam satu kenyataan memaklumkan pihaknya menerima laporan berkaitan kejadian pada pukul 11.30 minit malam. Kerugian dianggarkan sebanyak RM15,000 dan kini polis sedang giat menjejaki dua suspek tersebut. Suspek dipercayai menggunakan kenderaan jenis MPV warna putih dan melarikan sebuah motosikal jenis Yamaha Y15R. Kes disiasat di bawah Seksyen 457 Kanun Keseksaan.